Selamat datang, salam sejahtera. Saya sangka selepas Bung Mukhtar gagal merampas kuasa ataupun menjatuhkan Haji Jinor di Sabah, saya sangka Haji Jinor ataupun Bung Mukhtar akan dipecat daripada AMNO. Tapi apa yang berlaku lebih mengejutkan kita. Ada netizen yang tulis mereka sangka Bung Mukhtar akan dipecat oleh Zahid Hamidi kerana pertama telah menyebabkan kemulut politik di Sabah. Yang kedua, kegagalan beliau untuk merampas kuasa ataupun menjatuhkan kerajaan GRS pimpinan Haji Jinor. Itu sebab ramai yang menyangka, betulkah Bung Mukhtar akan kekal sebagai ketua sebagai ketua pengerusi Barisan Nasional AMNO di Sabah. Namun demikian, dalam ulasan yang kamu akan lihat sebentar lagi ini, Ini menunjukkan satu perkara yang luar biasa. Kita sangka Bung Mukhtar dipecat. Kita sangka Bung Mukhtar akan diturunkan pangkat. Tetapi rupa-rupanya yang berlaku lain daripada yang Anda pikirkan. Ikuti terus ulasan selepas ini. Jangan lupa tekan dulu butang subscribe untuk mendapatkan isu, -isu terkini dari channel saya ini. Ikuti ulasan ini. Selamat datang, salam sejahtera. Ini perkembangan terkini politik di Sabah. yang mana kita tunggu-tunggu apa komen daripada Zahid Hamidi selepas Bung Mukhtar gagal untuk mendapatkan kuasa seberang kuasa daripada kerajaan Sabah bahkan kegagalan menumbangkan kerajaan GRS yang ada di sekarang ini kita menunggu sebenarnya apa komen Zahid Hamidi kerana beliaulah yang memain peranan presiden yang sepatutnya ambil tahu apa hasilnya gerakan Kinabalu baru-baru ini sehingga yang kerugian besar pada pendapat saya ialah Abu Mukhtar Radin. Daripada seorang yang berjawatan timbalan ketua menteri dengan portfolio yang luar biasa iaitu Menteri Kerja Raya Sabah, akhirnya sekarang ini beliau sudahlah menjadi pembangkang, ditimpa lagi kehilangan jawatan timbalan ketua menteri 1 ditimpa lagi dengan Masik Malang tidak lagi mempunyai apa-apa jawatan dalam portfolio jemaah menteri. Bukankah itu sesuatu yang malang? Dan ya, ditambah pula hanya kini menjadi pembangkang. Kalau dulu dia kerajaan, sekarang dia pembangkang. Ini boleh dikata sudah jatuh ditampat, eh, ditimpa tangga, sudah ditimpa tangga. tertimpa lagi tangga. Ah, pesian juga kan. Tapi yang kita nak sampaikan selain daripada ulasan tadi ialah apa yang dikatakan oleh Zahid Hamidi kepada negeri Sabah baru-baru ini. Kata Zahid Hamidi, jangan risau. Rezeki tak salah alamat. Ini mesej Ahmad Zahid Hamidi kepada para pemimpin AMNO Sabah. Wah, akhirnya dibongkar apa message yang terkini daripada Zahid Hamidi kepada Bung Mukhtar yang semua orang Sabah, semua pemerhati politik, semua orang-orang politik mahu tahu. Itu dia. Kata Zahid, jangan risau rezeki tak salah alamat. Wah, ini message Ahmad Zahid kepada pemimpin AMNO di Sabah. Di sebalik pergolakan politik yang berlaku di Sabah, AMNO menegaskan Parti itu terus menyokong kepimpinan dan akar umbi di negeri di bawah bayu itu. Menyampaikan ucapan dasar pada Perhimpunan Agung AMNO 2022 PAU 2022, Presidennya Datuk Seri Ahmad Zahid Amidi berkata, Parti akan sentiasa mendukung mendukung strategi AMNO Sabah meskipun pemimpin parti itu di negeri berkenaan tidak lagi memiliki jawatan dalam kerajaan negeri. Selain Sabah, Ahmad Zaid turut menzahirkan pendirian sama untuk terus mengukuhkan hubungan politik dengan Sarawak. Dengan itu, apapun bentuk kerajaan Malaysia pada masa sekarang dan masa hadapan, AMNO tetap memilih untuk bersama-sama dengan rakan-rakan politik dari wilayah berkenan demi kestabilan Malaysia, kata Zaid Amidi. Malah apa yang berlaku muktahir ini di Sabah saya ingin membuat penegasan bahawa UMNO Pusat akan tetap bersama dengan UMNO Sabah kata beliau. Dengan erti kata lain Bung Mukhtar tetap disokong oleh Zahid Hamidi walau apapun keadaannya Jadi adakah akan berlaku perubahan arus, perubahan aura perubahan uh, lanskap politik di Sabah akan benar-benar berlaku kerana Bung Mukhtar telah memberikan satu isyarat bahawa Politik Sabah memang belum berakhir katanya game still on kemelut politik Sabah belum berakhir. Adakah dengan isyarat sokongan daripada Zahid Hamidi ini Bung Mukhtar akan mendapatkan semula jawatannya? Itu yang kita tunggu-tunggu dan saya risau juga kalau tiba-tiba berlaku lagi rombakan kabinet yang baru. Kata Zahid, kita akan mendukung citra dan juga strategi Amnu Sabah. Kepada YB yang berhormat, Datu Seri Bung Mukhtar Radin dan Datu Yaqub Khan. Kedua-dua orang ini kehilangan jawatan. Tetapi jangan risau, kata uh, Zahid Hamidi. InsyaAllah rezeki tak pernah salah alamat. Ha -ha. Adakah selepas ini, walaupun mereka tidak lagi menjawat jawatan di negeri sebagai ketua, Timbalan Ketua Menteri dan juga sebagai Menteri, adakah mereka akan dapat pula jawatan di, di, di tempat lain? rezeki di tempat lain. Mungkinkah uh, Bung Muktar akan jadi menteri penuh di Persekutuan nanti ataupun adakah Bung Muktar akan mendapat jawatan GLC bersama dengan Ayub Khan, uh, Yakub Khan. Kalau ini berlaku, ini rezeki yang tepat pada alamatnya. Itu yang mungkin saya faham apa yang dimaksudkan oleh oleh Zahid Hamidi. Dukungan kita tidak berbelah bahagi kepada semua ketua-ketua UMNO Sabah yang ada dalam Dewan ini, kata Zahid Hamidi. Kepada wanita, pemuda dan putri Sabah, kita ucapkan terima kasih. Terima kasih, selamat kepada mereka yang datang dari Sabah. Insya Allah jangan risau katanya ketika dalam ucapan berkenan di pusat dagangan dunia di WTC hari ini. Saudara yang lebih menarik lagi tentang politik di Sabah dan juga tentang apa yang berlaku di Sabah ialah apabila Zahid Hamidi mengumumkan bahawa Sabah dan Sarawak kini berstatus wilayah dan bukan lagi negeri. Wah, ini memang kita tunggu-tunggu. Yang ini rezeki besar kepada Sabah dan Sarawak kerana tidak silap memilih kerajaan. Sekiranya kerajaan Sabah termasuk dalam pembangkang Maka mungkin kita tidak akan dapat menikmati kebaikan ini, yaitu status Sarawak dan Sabah diberikan status wilayah dan bukan lagi negeri. Oh, ini memang kita tunggu lama kita tunggu. Zahidah Midi yang juga Menteri Wilayah, Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata, pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Timur menjadikan kedudukan wilayah Sabah dan Sarawak menjadi lebih strategik untuk dibangunkan sebagai kawasan pertumbuhan baru, kata beliau. Kerajaan perpaduan yang terbentuk hari ini mempunyai obligasi perundangan dan moral yang cukup besar terhadap Sabah dan juga Sarawak, kata Bung Mukhtar. Uh, Bung Mukhtar pula, uh, Zahid Hamidi, maafkan saya, kata Zahid Hamidi. Zahid Hamidi yang juga Presiden AMNO berkata demikian dalam ucapan dasarnya pada PAU 2022. Sehubungan itu, pengurusi Barisan Nasional itu berkata, perjanjian ME63 perlu dilaksanakan segera. Walaupun ada beberapa perkara pokok yang telah dilaksanakan, namun masih banyak perkara yang menjadi asas kepada ME63 perlu diterjemah pelaksanaannya, kata beliau. Ahmad Zaid berkata, limpahan pembangunan di Kalimantan perlu digarap segera agar Sabah dan Sarawak lebih pesat membangun. Menurut uh, Zahid Hamidi sejak 1963 Sabah dan Sarawak telah banyak menyumbang kepada pembangunan ekonomi negara. Dan kini adalah masa terbaik untuk kita sama-sama memajukan Sabah dan Sarawak. Seiring dengan perkembangan di keseluruhan kepulauan Borneo termasuk Kalimantan Indonesia kata Zahid lagi. Saudara-saudara sekalian, Anwar turut mengumumkan Peruntukan bagi garan khas kepada Sabah dan Sarawak mengikut perkara 112D, Perlembagaan Persekutuan harus dikaji setiap 5 tahun agar jumlahnya lebih munasabah selain bersetuju supaya pelaksanaan mana-mana projek dengan kos di bawah RM50 juta di kedua-dua negeri diputuskan hampir sepenuhnya oleh kerajaan negeri dan perlu mematuhi peraturan kewangan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye.